hamburger. ¿La qué? Hamburger. Pues. Ice cream. I am. No, I am. Yeah. We eat kangaroo. King. Bantong. Bantong. Bamboo. Tikus. Monkey. Melon. Net. Burot. Burot. Unta. Unta. Esther. Esther. Prince. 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 Nanas. Nanas. Cewek. Queen. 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 Cukup. Burung puyuh. Burung puyuh. Rose. Ring. Ring. Sepatu. Buting. Buting. Bower, umbrella, uniform, violin, fast,